Restoran Hot Bird di TRX, Kuala Lumpur. Hidangan Nashville Hot Chicken menawarkan pengalaman ayam goreng pedas yang unik dengan pelbagai tahap kepedasan untuk memenuhi selera. Tahap kepedasan 1. No heat safe zone. 2. Mild, taking it easy. 3. Hot, signature. 4. Super hot, exciting hot. Nombor 5. Burn baby burn, we are not responsible. Nombor 6. Reaper, call the ambulance. Wah, sampai panggil ambulans. Ini dia kajun fries, Hot Bird burger dan ayam goreng bertahap burn baby burn. Inilah resit kami.